Assalamualaikum, hai guys. So hari ini kita akan membincangkan mengenai introduction of protein synthesis, di mana kita akan membincangkan introduction untuk dua proses, iaitu transcription dan translation. Okay. Sebelum kita pergi kepada proses transcription dan translation dengan mendalam, kita perlu faham apa maksud perkataan transcription dengan translation. Okay, transcription ini seperti kita tahu dia adalah satu noun yang dimaksud a written or printed representation of something. So contoh dia, kalau saya bercakap, tiba-tiba ada subtitle. So subtitle tu adalah kita transcript, maksudnya kita scriptkan benda tu. Maksudnya kita ambil satu quote ataupun satu perkataan untuk kita keluarkan daripada satu kata voice ke, ataupun daripada satu kata perkara ke, untuk menjadi satu perkara yang lain. Itu nama maksud transcription. Okay. Translate pula bermaksud again dia adalah satu noun di mana kita akan translate satu perkara kepada perkara yang lain. Contoh yang kita tahu adalah kita translate bahasa. Okey, translate bahasa. Contohnya bahasa, contoh dia korang tak cerita Korea kan. Okey, dari bahasa Korea tukar kepada bahasa English, ataupun siapa yang baca Quran ataupun siapa baca Bible, daripada bahasa-bahasa yang berbeza bertukar menjadi bahasa ibunda kita untuk kita faham. Okey, itu adalah maksud transcript dengan translate, di mana di dalam proses of kata penghasilan protein, iaitu protein synthesis, kita akan undergo dua proses, yang itu kita bagi sebagai transcription dengan translation. Okey, pada video sebelum ini kita membincangkan pasal mengenai DNA replication, di mana DNA ini akan membawa informasi untuk menghasilkan protein, iaitu kita bagi sebagai protein synthesis. Okey, so proses DNA kepada proses RNA ini kita bagi sebagai proses transcription, di mana DNA base sequence ini akan transcribe itu complementary sequence of mRNA. Maksudnya DNA akan menjadi mRNA, di mana mRNA ini, iaitu RNA ini, akan being translate dekat ribosom, di mana dia akan membentuk protein yang akan disambungkan menjadi polypeptide chain, di mana mRNA ini akan ditranslate into a sequence of amino acid. Ini adalah flow of genetic information yang ditekankan dalam central dogma yang kita bincangkan dalam video episod 1. Okey, di mana apa yang berlaku adalah DNA ini penting. Kenapa? Sebab DNA ini contain genetic information untuk synthesis of protein, dan dia juga menentukan apa order of amino acid yang berada di dalam protein yang kita akan hasilkan. So pentingnya DNA ini untuk kita transkrip menjadi mRNA, dan daripada transcription of mRNA ini akan berubah menjadi kata protein. Okay, a sequence of amino acid yang akan membentuk protein. Di mana RNA ini ada dua RNA yang penting yang kita akan gunakan, iaitu mRNA, iaitu DNA yang kita akan transcribe dia kepada mRNA. Itu yang pertama. Yang kedua, kita ada tRNA, di mana tRNA ini akan transfer amino acid kita pergi ke ribosom, yang kita akan bincangkan dalam proses translation. Dan seterusnya kita ada rRNA, so di mana RNA ini akan digunakan ataupun adalah ribosom itu sendiri untuk menghasilkan protein. Okey, so importance untuk menghasilkan protein sintesis ini ada banyak. Yang pertama sekali adalah untuk kita menghasilkan hormon, okey, yang di mana hormon ini penting untuk growth dan body metabolism. Yang kedua, kita nak menghasilkan enzim. Okey, enzim ini berbuat pada protein yang penting untuk catalyze kita punya biochemical reaction. Yang ketiga adalah production of antibody. Again, antibody adalah protein, di mana antibody ini penting untuk menghasilkan ataupun melawan kata benda-benda jahat ataupun antigen ataupun patogen. Okey, yang keempat adalah formation of actin dan myosin, di mana actin myosin ini adalah penghasilan protein yang akan menghasilkan muscle. Okey, seterusnya kita ada formation of collagen, elastin dan keratin. Kita akan menghasilkan kulit, kita menghasilkan rambut, okey, yang digunakan untuk sel-sel support untuk setiap organism. Dan last but not least, kita ada formation of hemoglobin dan myoglobin, di mana ini adalah penghasilan untuk menghasilkan sel-sel darah. Okey, alright. So apa yang berlaku dekat sini adalah kita kena ingat there is perbezaan antara prokaryotik dan eukaryotic cells, di mana prokaryotic cells semua perkara-perkara atau protein sintesis ini berlaku dekat dalam kita punya cytoplasm, di mana kita kurang nukleus. Di mana dalam eukaryotic cells dia berlaku di dalam kita punya nukleus, dan juga berlaku dekat kata ribosom kita. Sebenarnya ribosom kita ada yang letaknya dekat kata cytoplasm, ataupun ada juga yang berada dekat kita punya rough endoplasmic reticulum, seperti dalam gambar rajah ini. Okey, itu saja daripada saya. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan salam sejahtera.